Ada meeting hari ni, dia tak tahu Fas ada kat sini. Mana bang? Tuyat. Ubah tempat ke Saratan. Communication ni, tak apa. Awak ada mana tadi? Awak tunggu, saya pergi sekejap je. Our mistake. Dia message dah kami. Dia message dah kita lepas pandai lah kot. Dia tak buat pasal. Salah saya, saya tak tengok. Kamila. Bos saya terlalu cool lah pula. Kan dia marah tapi dia tak marah aku ni. Bos tunggulah dalam 20 minit. Oi. Hai. Oi, gila. Pandas dia. Dia gambar. Pres betul-betul menjadi kali. Lah tak jadi nak kisah harapan tu juga ni. Thank you very much. Itu Anzel, Puan Ira. Never miss but kita happy. Fasma, kita punya dalang utama tu, Mini. Aduh. So thank you semua team Mom. Ini first time prank. Raja prank kena prank. Terima kasih semua. InsyaAllah doakan panjang umur, rezeki dan sama-sama dengan Mom ni terus maju. Semoga Allah memberkati, murah rezeki. Harapan saya, kerjasama saya suka tengok macam mana dua-dua founder ni as a good leader, jaga team and then my part, we are so happy to work together with Mom. Mariam! Dress I dengan dress Mariam sama kan? Pop kecil lagi. Awak tengok kakak je naik. Awak tak boleh naik. Bye-bye. Are you okay? Rambut dah terbang dah. Kita di mana? Yeay, birthday boy. Biasalah dia guna anak-anak buah dia. Wow. Behind the scene. Pasal dia pakai candy je. Gimana? Ha. Kalut. Bawa naik keren lagi sekali baru tahu. Action lebih. Nak naik keren lagi tak? Tak nak. Tak nak dah.